Mari lihat dan dengar. Sulalatus Salatin, Kedatangan Islam di Alam Melayu. Jom kita selami satu kisah yang sangat menarik. Satu kisah yang terjalin antara mitos, keajaiban dan juga sejarah. Ini adalah cerita tentang bagaimana sebuah kerajaan Islam pertama di rantau ini lahir dan bagaimana ia mengubah segalanya. Okey, kita mulakan dengan satu soalan yang nampak mudah. Pernah tak kita terfikir macam mana sebuah empire atau kesultanan tu bermula? apa titik permulaannya? Adakah ia muncul macam tu je dari satu peristiwa ajaib atau mungkin ia memang dah ditakdirkan melalui satu ramalan suci dari tempat yang sangat jauh? Ataupun mungkinkah ia adalah gabungan kedua-duanya sekali? Ha, untuk kisah yang kita nak cerita hari ini, jawapannya ialah ya yeah ketiga-tiganya sekali. Majis, Ramalan dan Takdir semuanya bersatu untuk membentuk Kesultanan Islam yang pertama di Asia Tenggara. Okey, kisah kita ni tak bermula di istana yang gah atau bandar yang besar pun. Ia bermula di sebuah kawasan terpencil dengan seorang pemuda biasa yang bernama Merah Silu. Menurut hikayat, Merah Silu ni hidup sederhana je dengan abang dia, Merah Caga. Tapi hidup diorang bakal berubah seratus peratus disebabkan sesuatu yang sangat pelik yang Merah Silu jumpa dalam alat tangkap ikan dia. Yang ni memang bunyi macam tak masuk akal kan? Tapi hikayat menceritakan yang setiap kali merah silo ni tangkap belut dan rebus, belut tu bertukar jadi emas tulen dan buih air rebusan tu pula jadi perak. Kekayaan yang datang tiba-tiba ni malangnya buat abang dia merah caga jadi cemburu buta sampai nak bunuh adik dia sendiri. Jadi untuk selamatkan diri, Merah Silu pun larilah. Dia buka satu penempatan baru dan dari sinilah satu nama yang bakal tercatat dalam sejarah bermula. Dinamakan tempat tu Semundra, yang maksudnya semut merah. Kenapa? Sebab dia jumpa seekor semut gergasi sebesar kucing yang ditangkap dan makan. Permulaan yang agak pelik kan untuk sebuah kerajaan? Okey, sekarang jom kita pause dulu cerita kat hutan Sumatera tu sekejap. Kita kena terbang jauh sampai ke pusat dunia Islam masa tu iaitu Mekah. Sebab pada masa yang lebih kurang sama, satu ramalan agung dah mula bergerak menghubungkan takdir merah silu dengan dunia luar. Diceritakan bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sendiri pernah bersabda tentang sebuah negeri di bawah angin yang bernama Semundra. Baginda berpesan supaya Islam disebarkan ke sana sebab tanah tu ditakdirkan untuk melahirkan ramai wali-wali Allah. Cuba bayangkan, sebuah negeri kecil yang tak siapa pun kenal tapi dah ditakdirkan untuk sesuatu yang hebat. Beratus-ratus tahun kemudian, bila nama Semundera ni mula disebut-sebut, Syarif di Mekah pun hantar sebuah kapal yang diketuai oleh Sheikh Ismail. Misi dia orang jelas, cari Semundera dan sebarkan Islam. Tapi ada satu syarat yang sangat penting. Sebelum ke sangga, diorang kena singgah dulu di Muktabari untuk bawa seorang fakir misteri bersama. Orang inilah kunci kepada kejayaan misi tersebut. Maka bermulalah satu pelayaran yang akan menghubungkan dua dunia yang sangat berbeza, satu misi suci dari Mekah dan seorang pemimpin tempatan yang lahir daripada keajaiban. Pelayaran mereka pun bermula. Perhentian pertama, Fanzuri. Orang kat sana terima Islam, tak ada masalah. Tapi ujian sebenar datang bila fakir tu minta kalau ada sesiapa yang boleh baca Al-Quran. Semua orang diam, tak ada seorang pun yang boleh. Hmm, ini bukan tempatnya. Diorang teruskan pelayaran ke Lamiri. Perkara yang sama jadi lagi. Semua orang terima Islam, tapi bila suruh baca kitab suci, semua geling kepala. Isyaratnya jelas, mereka masih belum sampai ke negeri yang ditakdirkan tu. Pencarian mesti diteruskan. Sampai kat Haru, ceritanya sama juga. Masa ni mungkin diorang dah hampir putus asa. Akhirnya, diorang tanya penduduk tempatan, kat mana negeri Semundera? Dan jawapannya memang mengejutkan. Oh, Semundera, kamu semua dah terlepas tempat tu. Jadi rombongan tu pun patah balik. Akhirnya, sampailah mereka di perairan Semundera. Kat tepi pantai, fakir tu nampak seorang lelaki. Itulah dia. Merah Silu. Lepas dengar cerita asal usul Merah Silu yang luar biasa tu, Fakir tu tahu, inilah orangnya. Terus dia mengislamkan Merah Silu kat situ juga. Akhirnya, dua takdir ni bertemu. Tapi, pengislaman Merah Silu tu cumalah permulaan. Transformasi sebenar yang betul-betul mengesahkan takdir dia sebagai raja pilihan berlaku pada malam itu, melalui satu mimpi yang luar biasa. Dalam tidurnya, Merah Silu bermimpi dia bersemuka dengan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sendiri. Satu pertemuan yang akan mengubah segala-galanya untuk dia. Dalam mimpi itu, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam hanya bagi satu arahan yang ringkas, tapi sangat berkuasa kepada Merah Silu. Bagi dia bersabda, ngangakkan mulutmu. Dan sejurus Nabi meludah ke dalam mulutnya, Merah Silu terus terjaga dari tidur. Dia dapati seluruh badan dia berbau wangi macam kasturi. Keesokan harinya bila fakir tu uji dia, masya-Allah, ayat-ayat al-Quran keluar dari mulut dia dengan begitu lancar seolah-olah dia dah belajar seumur hidup. Mujizat itu dah pun sempurna. Masa ni, Syekh Ismail dan Fakir tu dah tak ada sebarang keraguan lagi. Inilah negeri dan inilah pemimpin yang dimasukkan dalam ramalan. Merah Silu pun ditabalkan sebagai raja dengan gelaran Sultan Malikus Soleh yang bermaksud Raja Yang Soleh. Dan dengan itu, lahirlah Kesultanan Samudera. Dengan pengiktirafan dari langit, tugas sebenar Sultan Malikus Saleh pun bermula. Sekarang, Baginda perlu membina sebuah kerajaan yang bukan sahaja makmur tapi juga dapat bertahan untuk generasi-generasi yang akan datang. Sebagai Sultan, legasi Baginda dibina atas beberapa perkara penting. Baginda kukuhkan hubungan dengan kerajaan jiran melalui perkahwinan dengan Putri Perlak. Baginda dapat dua orang putera sebagai waris. Baginda luaskan lagi wilayah dengan membuka bandar baru, Pasai, yang dinamakan sempena anjing buruan kesayangannya, si Pasai. Dan yang paling bijak, Baginda dah rancang awal-awal pembahagian kuasa supaya anak-anaknya nanti tak berperang saudara. Sebelum mangkat, baginda tinggalkan satu pesanan yang sangat mendalam kepada kedua-dua putranya. Nasihat ini bukan sekadar untuk mereka berdua, tapi ia menunjukkan kebijaksanaan seorang pengasas yang mahukan legasinya diteruskan dengan adil dan aman. Jadi kita kembali kepada persoalan asal tadi. Kisah Sultan Malikus Saleh ni adalah satu adunan yang sangat unik. Ada belut jadi emas, ada ramalan suci dan ada juga pemerintahan yang bijaksana. Kisah-kisah pengasasan macam ni sebenarnya penting tau. Ia bukan sekadar cerita dongeng. Ia adalah cara sesebuah bangsa tu mentakrifkan siapa diri mereka dan apa takdir mereka. Ini buat kita terfikir kan, adakah mitos itu satu pembohongan? Atau ia sebenarnya satu cara untuk kita faham satu kebenaran yang lebih mendalam tentang sejarah? Fikir-fikirkanlah.